Apa benda lah cermin depan ni bertumpuk-tumpuk air. Kalau hujan macam mana? Mari abang-abang, adik-adik, kakak-kakak semua. Inilah dia glass film oil remover yang tengah hot dalam TikTok sekarang. Nak tahu apa fungsi dia? Jom aku buat demo dulu. Nampak sekarang ni aku tengah sembah air dekat cermin depan kereta aku. Korang boleh tengok sendiri, air tu macam lembab je dia turun kan. Nampak siap ada bertumpuk-tumpuk lagi tu menunjukkan cermin korang dah tak smooth dan perlu dicuci daripada minyak-minyak kotoran yang ada. Cara pakai glass cleaner ni senang je. Korang goncang-goncang dan korang sembuhkan pada cermin kereta korang. Macam aku, kalau korang tengok, aku akan sembuh separuh cermin sajalah. So nanti kita boleh tengok dia punya perbezaan dia selepas dan sebelum. Dekat cermin side mirror ni pun aku akan buat jugalah. Aku nak tunjuk dekat korang. Nampak tak? Sebelum bertumpuk-tumpuk air. Hish! Kasih sembuh lah. Ni nampak aku buat separuh je. Aku nak tunjuk kat korang nanti. Selepas dah sembuh, korang biarlah dalam 20 second, 30 second macam tu. And then korang ambil satu kain bersih dan korang lap cermin tu rata-rata dan sampai buih tu hilang lah. Okay, gosok sampai habis, sampai berkilat, sampai rata-rata. Side mirror pun kita gosok juga, jangan lupa. Selepas korang dah gosok, korang ambil air bersih dan korang bilas cermin tu lah. Pastikan semua tempat kenalah air bilasan tu. And then korang tengok sendiri, air cepat turun, tak ada dah tumpuk-tumpuk yang ada macam tadi. Side mirror ni pun sama. Korang tengok sendiri, dah tak ada dah tumpuk-tumpuk air tu. Maknanya cantik je cermin tu, rata je. Okey geng, so korang tengok sendirilah. So ini cermin yang belah kiri yang aku tak buat tadi. Korang boleh tengok air bertumpuk-tumpuk melekat pada cermin. And then korang tengok pula belah yang aku buat tu memang clear, langsung tak ada air yang melekat. So memang terbaik lah benda ni. Untuk pemanduan yang lebih selamat, korang wajib guna benda ni. Okey, kalau korang nak beli, boleh tekan beg kuning di bawah. Harga murah je.